أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera diucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan, doktor-doktor daripada Institut Aminuddin Baqi. Selamat kembali ke sesi yang kedua pada petang ini dalam perjalanan kita untuk menjadi Apple Teacher. Baik, untuk soalan pada petang ini, kita akan teruskan dengan tiga lagi badges yang kita akan cuba dapatkan untuk mendapatkan Apple Teacher. Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk share sijil Apple Teacher yang bakal diperolehi oleh para pensyarah jika berjaya melengkapkan keenam-enam lencana atau badges yang disediakan dalam Apple Teacher Learning Center. Okey, boleh nampak skrin saya ya? Baik. Okey, ini Apple Teacher. Okey, kita tengok profile. Okey, sini ada beberapa badges yang perlu didapatkan untuk mendapat Apple Teacher. Okey, ada sebelah atas kanan, sebelah atas yang warna gold ni. Ini iPad, pages for iPad, keynote for iPad, numbers for iPad, iMovie for iPad dan GarageBand for iPad. Kita dapat ke enam-enam lencana ini, badges ini, maka dapatlah kita sijil Apple Teacher. Yang atas ni untuk iPad, yang bawah ni untuk Mac. Jadi terpulanglah kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk dapatkan iPad ataupun Mac. Mana-mana salah satu pun boleh, nak dapatkan semuanya pun boleh. Kemudian ada lagi bawah-bawah ni kalau nak dapatkan Apple Teacher portfolio dan sebagainya. Tetapi syarat untuk mendapat Apple Teacher hanyalah 6 badges sahaja, sama ada iPad ataupun iMac, Mac untuk Mac. Alright. Okay, kita tengok sijil sikit. Ini contoh sijil Apple Teacher. Nanti kalau tuan-tuan dan puan-puan telah berjaya melengkapkan 6 badges, maka akan dapatlah Apple Teacher ini, sijil Apple Teacher yang khas daripada Apple sendiri. Bukan daripada Malaysia, Singapura, bukan, tapi daripada Apple sendiri di Cupertino sana, di Amerika Syarikat. Dan dia ada juga report lah. Yang ini report. So yang ini dia akan bagi report bila kita dapat badges untuk GarageBand, iMovie, Numbers, Keynote, Pages dan Mac ataupun iPad. Okay. Jadi semoga menjadi pembakar semangat kepada para pensyarah semua untuk mendapatkan sijil Apple Teacher. Ini sijil yang sah ya, boleh digunakan kalau tuan-tuan dan puan-puan nak buat sharing nanti, kita dah ada sijil Apple Teacher. Baik, kita teruskan sesi kita pada petang ini dengan menjemput penceramah kita pada petang ini untuk menyampaikan perkongsian beliau berkenaan pages. Kita ada dua orang penceramah pada petang ini. Yang pertama, Cikgu Kamariah daripada Kolej Matrikulasi Negeri 9 yang akan berkongsi berkaitan dengan pages. Dan kemudian kita ada Cikgu Nur Faizah daripada Kolej Matrikulasi Negeri 9 juga untuk berkongsi berkenaan iMovie dan apa satu lagi? Saya lupa. Numbers. So cikgu, saya tak perlu membuang masa lagi. Saya mempersilakan Puan Kamariah untuk meneruskan sesi perkongsian. Okey, dipersilakan Puan. Okey, terima kasih Cikgu Izwan. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Dengar tak suara saya? Jelas tak? Jelas. Okey. Okey, skrin pun okey? Okey.
Okey. Alhamdulillah memberi kerjasama yang baiklah pada petang ni. Okey. So sebelum kita tengok skills berkenaan dengan pages, jom saya nak bawa tuan-puan untuk explore sedikit berkenaan dengan website Apple Teacher Learning Center. Okey. So saya harap semua dah pernah buka lah Apple Teacher Learning Center. Okey, dan dah cuba untuk survey lah bahagian-bahagian yang terdapat dalam ATLC website ni. Okey, saya nak bawa kepada satu bahagian yang dinamakan sebagai Apple Teachers in Action. Okey, so kalau tuan-puan berada dalam website ni, so boleh tengok bersama dengan saya jugalah. Okey. Alright, so dalam bahagian ni saya sebenarnya sangat suka sebab dia ada perkongsian daripada pelbagai cikgu-cikgu yang berada di seluruh dunia. Okey, dia share bahan-bahan dia berada di sini. Nampak tak? Tak boleh buka pula dah. Akak. Sekejap ya. Okay, sementara tu kalau tuan-puan tengah buka website ni, so boleh pergi pada bahagian Apple Teacher in Action tu, so boleh tengoklah okey aplikasi yang dikongsi oleh seluruh cikgu-cikgu di seluruh dunia tu berkenaan dengan bahan-bahan yang mereka buat menggunakan aplikasi yang terdapat pada iPad ataupun MacBook lah. Alright, saya punya ni dia dah tak boleh nak buka dah ni. Sekejap ya. Tolong sekejap. Sekejap ya, sekejap. Minta maaf ya. Apple Teacher in Classroom kan? Apple Teacher in Action. Apple okay. Teachers in Action. Okay, cuba buka kat situ. So kalau tengok dia ada banyaklah bahan-bahan kreatif yang di-share oleh guru-guru seluruh dunia. So saya tak boleh nak paparkan ni, saya tak tahu kenapa tadi okey dah test run semua tadi tak ada isu, tiba-tiba hari tiba-tiba masa ini pula dia buat perangai. Tapi tuan-puan boleh buka ya, boleh tengok kat situ. Okey. Alright, saya sebenarnya nak tunjuk satu contoh iaitu capture phone photo scenes. Ada tak nampak dekat situ? Capture photo scenes. Sekejap, saya nak. Ada? Okey. So sebenarnya saya nak inform, sebenarnya salah satu aplikasi yang digunakan untuk menghasilkan bahan tu, dia menggunakan pages. Alright. So jadi kalau macam tuan-puan nak cari idea untuk pengajaran, so boleh pergilah kat bahagian ni dan boleh survey lah dekat setiap daripada bahan yang di-share tu. So dia memang sangat, kalau kita tengok memang sangat kreatif lah cikgu-cikgu tu menggunakan aplikasi yang ada. Okay, so contoh kedua yang saya nak tunjuk adalah photograph something familiar. Okay, so juga menggunakan pages. So kalau tengok kat situ, menariklah perkongsian yang dia buat dekat situ. So boleh tambah juga dekat dalam pages tu audio dan juga share bahan lah dengan orang lain. Okay. Okay, saya nak guna device lain sebab yang ni dia dah tak tahulah kenapa ni. Okay, tak nampak memang. Sekejap ya. Dah. Sekejap ya. Okey, nampak tak paparan saya? Okey. Nampak. Alright, so yang saya nak tunjuk tadi yang this one lah. Okay, capture photo scenes ni. Okay, so dihasilkan oleh Cikgu Leticia ni. Okay, so kat sini kalau kita tengok dokumen yang dihasilkan ni memang sangat menarik lah. Ada foto dan juga ada teks lah dan disusun. Menariklah kalau kita tengok dekat sini ya. Alright, menggunakan pages sahaja. Dan satu lagi is yang this one. Photograph something familiar this one. Okay.
Alright, so this one also dia menggunakan ni jugalah. Okay, pages. Okay. Sharp lah gambar dia. Foto dimasukkan dekat dalam pages ni. Dia punya foto tu sangat sharp lah. Okay, dan kita boleh tambah dengan teks. Okay, ha, so ni kita boleh buat dalam bentuk macam journal gitu. Alright, dan kita boleh share dan kita boleh juga masukkan audio. Okay, alright. So, jom kita tengok skills untuk pages. Okay, so kita pergi pada foundational skills ni. Right? Pada iPad foundations. Okay, jadi sekarang ni kita nak belajar berkenaan dengan pages for iPad. Jadi kita pilih pages for iPad. Okay. So dekat sini lebih kurang 10 skills yang ada, iaitu kita ada templates, kita ada text, kita ada photos, kita ada shapes, kita ada drawing, kita ada audio, page layout, kita ada books, collaboration dan juga smart annotation. Ini adalah skills-skills yang kita boleh belajar menggunakan pages in iPad. Okay, jadi saya pilih satu skills dulu, iaitu template. Right. So kat sini saya nak explain dululah berkenaan dengan dia punya paparan skrin ni. So kalau tengok kat sini, dia akan bermula dengan sedikit penerangan ringkas berkenaan dengan skills tersebut. Okay. Kemudian dia ada bahagian yang dinamakan sebagai try it, di mana kita boleh ikut step by step yang dia paparkan dekat sini lah. Okay, maksudnya bila try it ni, kalau bagusnya bila kita ada another device yang kita boleh ikut sekali step ini. Jadi kita boleh belajar bersama-sama lah, okay, untuk try it ni. Then another session yang dinamakan sebagai apply it ni, maksudnya kita nak apply semula skills yang telah kita pelajari lah. Okay, then kita ada another session yang dia dinama sebagai go further untuk kita mendalami lagi berkenaan dengan skills tersebut. Dan last one kita ada share it, di mana kita boleh share skills yang kita ada ni, yang ada dekat dalam website ni dengan rakan-rakan kita yang lain lah. Okay. So sangat menarik ya, maksudnya dekat dalam website ni dia dah sediakan ada pelbagai cara untuk kita belajar dan untuk kita share. Okay, jadi sekarang ni kita nak tengok template ni, apa yang ada tentang template ni. Jadi kalau kita tengok penerangan ringkas tentang template ni, dia kata setiap dokumen ni kita akan start dengan template untuk kita coordinate setiap daripada fonts, colors dan juga layout, dan juga kita sebenarnya boleh customize lah cara untuk kita tunjukkan pages kita ini. Alright. Okay, so kita juga boleh pilih template yang kita berminat, sama ada kita nak buat report ke, kita nak buat newsletter ke, kita nak buat poster ke, ataupun kita nak buat book. Okay, biasanya kalau contoh kita buat poster, okay, biasanya aplikasi yang biasa digunakan, kalau macam saya biasa guna contoh Keynote ke ataupun Canva. Okay, tapi sebenarnya kalau kita gunakan pages ni pun boleh menghasilkan poster yang sangat menarik lah. Macam contoh saya tunjuk tadi, contoh tadi tu dia ada menghasilkan poster menggunakan pages. Okay. Alright, so kita tengok sedikit tentang try it ni. Okay, so untuk template, so kalau contoh kita nak hasilkan template, just kita create a new document. So kita tap plus from the document manager. So just follow sahaja. So kalau kita ada device lain, kita boleh terus buat lah. Okay, so this one kita choose template apa yang kita nak. Okay, ha, so sama ada kita nak pilih dia report ke, ataupun kita nak pilih kategori dia books ke, okay, books secara portrait ke ataupun landscape ke. So kita boleh ikutlah dekat situ. Okay, then kalau biasanya template ni dia memang dah ada, dia punya kita panggil teks dia. Okay, jadi kita boleh replace juga the teks tersebut dengan teks yang kita nak lah. Okay, dia ajar juga macam mana kita nak hide our keyboard lepas kita dah settle kita punya pertukaran teks tersebut. Okay, yang this one pula dia ajar cara untuk kita tukar gambar. Okay, kalau macam kita pilih template ni, sometimes dia dah memang ada gambar-gambar yang dia dah sediakan. Jadi kita tak nak guna gambar yang dia beri, jadi kita nak guna gambar kita. Dia ajar cara macam mana kita nak tukar gambar template tersebut dengan gambar yang kita sendiri adalah. So dia, kita boleh ikut dia punya step by step tersebut. Okay, so kalau dah siap, macam mana kita nak kita nak stopkanlah dokumen tersebut. So kita just pilih sahaja dekat belah atas kiri.
dokumen tersebut. Okey, ini adalah satu skills yang saya nak share dengan tuan-tuan. So another skills yang saya nak share dan sebenarnya yang paling saya suka adalah collaboration. Okey, kenapa collaboration? Okey, sebab maksudnya bila kita sebut collaboration ni, satu dokumen ni kita boleh share dengan multiple person. Okay, sama ada dia nak view sahaja ke ataupun dia nak edit dan dia nak komen berkenaan dengan dokumen tersebut. Okay, ha, dan kita juga boleh invite. Contoh macam kami sekarang ni berada di orang kata tempat yang berlainan. Contoh Cikgu Izwan, Cikgu Adlan, Cikgu Ifah dia berada di kawasan yang berlainan dengan kami, yang berada di Negeri Sembilan. Jadi cara untuk kami berkolaborasi, so kami menggunakan collaboration punya skills lah. Okay, di mana kita share file tersebut dengan dengan yang rakan-rakan kita yang kita nak share lah. So ni dia ajar cara macam mana kita nak share the files tersebut ataupun dokumen tersebut. Okay, so mula-mula kita kena tap yang gambar orang ataupun collaboration tersebut. Okay, ha, so kalau kita nak tengok siapa yang tengah edit, so dia akan ada paparan yang warna biru ni. Okay, ha, colored cursors tersebut. So kita boleh terus komen. Okay, ha, so kat sini pun dia ada siapa nak reply for that one pun boleh. Okay, then lastly, so kita nak add cara kita nak apa, kita nak add person pun boleh. So memang sangat menarik lah kat sini. Okay, so yang lain-lain untuk skills yang lain-lain ni, so tuan-tuan boleh cuba selepas ini. Kita akan ada bagi masa, right? So kita nak tengok kepada batch pula. Okay, contoh-contoh soalan. Okay, so macam tadi juga dia hanya ada 5 soalan dan perlu betul 4 okay, untuk mendapatkan batch for pages ni lah. Okay, alright. So kita cuba satu je. Ni yang ni dah cuba yang ni. Dah betul yang ni. Alamak. Pakai yang siapa punya ni. Okay, sekejap saya nak sign out. Sekejap ya. At least kita tengok satu soalan lah. Okay. Sign in. Kalau dah dapat maksudnya dia punya soalan tu dah tak ada lagi lah. Okay, jadi kita kena masukkan another Apple ID. Ada lagi yang masih belum ada Apple ID ke? Peserta-peserta? Ada Puan. Ada lagi ya? Ada tak tengok yang kami share bahan untuk get the Apple ID? Dalam PDF. Puan share dalam apa tu? Dekat dalam Telegram. Ada tak dapat? Telegram saya tak boleh nak masuk sebab saya tak ada account Telegram. Oh ya ke? Okey tak apa. Nanti nanti kami bagi pada urus setia. So untuk diberikan pada tuan-puan lah. Okey. So dekat situ saya dah, kami dah letakkan step by step how to get the Apple ID. Okay, so kita tak tunjuk kat sini lah. Okay, so kita pergi pada mana tadi? Puan, saya try create ID tadi. Okay. Tapi dekat ruangan petak apa birthday tu, dia macam dia cursor boleh masuk tapi tak I cannot fit in the field. Cannot fit in the field. Maybe line lah kot. Maybe. Kita pun tak pasti juga sebab apa tak tengok depan mata kenapa jadi macam tu kan. Dia tak boleh nak fill in the benda ni. Okay, tak apa, nanti lepas ni mungkin boleh share screen kita tengok sama-sama. Boleh tuan? Boleh puan? Boleh tapi kejap ya sebab bos panggil ada meeting. Okey. Tak apa nanti boleh je nanti ni inform nanti. So kita nak tengok satu soalan lah. Ni contoh soalan untuk pages, okay. So dia kata kelas nak interview veterans and adding voice recordings from the interviews to a report. So dia kata which of the following can they do with audio within pages. Okay, so choose all that apply. So bolehlah pilih apa-apa jawapan yang rasa bersesuaian dengan
soalan ni berdasarkan pada pembelajaran kita masa kita buat try it tadilah. Okay, tapi kalau tak ingat sebenarnya lebih bagus dia kalau kita ada, kita buka dua, kita panggil dua windows terus. Okay, ha, so satu untuk soalan, satu untuk kita tengok semula apa pembelajaran kita dalam try it tadilah. Okay, ini contoh saya submit. So jangan risau kalau salah. Okay, kalau betul tak ni? So kalau salah, okay sekejap. So kalau betul dia akan bagilah crack kat sini kan? Okay, so kita just next saja. Okay. Okay, so this one dia kata perfect photo. Okay, perfect photo biology. So kita nak stand out. So dia nak following style selection can be used to add an outline to an image kan? So dia suruh pilih satu sahaja. Okay, ini saya pilih je lah ya. Alright. Submit answer. Okay, so contoh kalau salah, jangan risau. So dia akan bagi dekat mana kita kena tengoklah skills tersebut untuk kita belajar semula. Okay, tentang skills yang kita jawab salah tadi. Okay, ha, so kita boleh tengoklah balik. Okay, mungkin ada perkara-perkara yang kita tersilap ke, tersalah pandang ke. Okay, ha, so dan kita boleh try untuk jawab quiz tersebut. Alright, itu sahajalah sebenarnya yang saya nak share pada hari ini. Okay, seterusnya saya akan pass this pattern pada Puan Faizah atau Cikgu Faizah. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf excited sangat nak cakap tapi terlupa nak unmute. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua peserta tuan-puan, doktor-doktor daripada Institut Medan Baki. Okey, saya Puan Faizah binti Ahmad bertugas di Kolej Matrikulasi Negeri 9. Dan petang ini kita meneruskan perkongsian kita, saya akan sambung dua lagi aplikasi untuk melengkapkan tuan-puan untuk mendapatkan sertifikat Apple Teacher. Right, okay. So, jom kita mulakan. Izinkan saya untuk kongsi skrin. Diharapkan tuan-puan terus bersemangat untuk aim, capai objektif untuk akhirnya kita sama-sama dapatkan Apple Teacher tersebut. Dia dengar suara saya kan? Dengar. Terima kasih Encik Zuan. Sekejap ya. Di Kuala Pilah hujan ni harap-harap apa tu internet tak derhaka lah petang ni. Okay, so diharapkan semua peserta, tuan-puan, doktor-doktor dah dapat melihat skrin saya. Cikgu Izan boleh tak nampak skrin saya? Dia nampak jelas. Okay, so hari ni tuan-puan, okay, kalau tuan-puan lihat pada paparan iPad saya ini, okay, saya akan fokus kepada ikon numbers dan ikon movie. Okay, so sebelum kita pergi apa-apa pun, memang kita, platform kita ialah A
ATLC, Apple Teacher Learning Center. Cuma sebelum tu, sukalah saya sharekan sedikitlah. Okey, terima kasih kerana tuan-puan sudi melihatlah. Itu sebenarnya trailer yang saya hasilkan ad hoc untuk saya submit kepada our director, Tuan Pengarah, yang saya perlu hantarkan report. Okey, jadi bagaimana saya boleh buat dengan secepat itu? Okey, untuk pengetahuan tuan-puan, kita ada satu app yang pada iPad yang boleh kita optimiskan, iaitu aplikasi iMovie. Jadi, jom kita lihat bagaimana atau berapa skill yang tuan-puan perlu mahirkan. Sebelum itu, seperti rakan-rakan saya yang lain, suka saya emphasize-kan, beri penekanan bahawa Apple Teacher Journey ini, kalau tuan-puan lihat, dia adalah sebenarnya self-paced journey. Okey, jadi tuan-puan boleh macam bagi tadi Dr. Kira tanya, yes, cikgu boleh buat banyak kali repeat okay, untuk memastikan foundational skill on sama ada iPad ataupun pada iMac terpulang pada tuan-puan okay, supaya kita sama-sama sebagai educator boleh integratekan apa saja apatology dalam everyday lesson kita. Okay, contoh apa ni, kalau tuan-puan ingin buat trailer untuk mulakan sesuatu sebelum PDPC. Okey, boleh juga untuk lakukan. Jadi untuk di bawah sekali lagi, kalau lihat pada ATLC, okey, bagi tadi iPad sudah settle alhamdulillah, Pages, Keynote, okey, GarageBand 4 sudah. Jadi petang ini saya akan sambung pada iMovie for iPad Numbers for iPad. Okey, so jom kita lihat apa sebenarnya aplikasi iMovie. Okay, daripada nama pun iMovie for iPad ini, okay, dia bolehkan kita create and engage, right? By more, apa tu, telling a story. Jadi kalau tuan-puan suka bergambar, okay, suka capture, pergi melancong, pergi mana ataupun dapat capture apa-apa saja bahan-bahan yang rasanya kita boleh bawa ke dalam bilik darjah. Okay, kita boleh create our own story, right? And then kita sharekan dengan pelajar kita. Itulah yang yang hasratnya lah. Okay, kalau lihat pada iMovie ini, aplikasi iMovie, okay, tuan-puan boleh lihat dia ada 11 skill lah. Right? 11 skill, okay, start pada iMovie, dia ada trimming, transition. Ini kalau siapa yang minat buat video ni, memang best lah. Okay, iMovie ni memang untuk buat video. Boleh guna photo still, sebab itulah tadi seperti saya sebut. Okay, kita ada banyak dalam photo gallery. Kita boleh naik dan hasilkan our apa ni, our own movie. Okay, and master sendiri effect and satu yang agak menarik kalau tuan-tuan masih ingat sharing oleh Cikgu Sali pagi tadi yang menunjukkan tentang how we can create gunakan green screen. Okay, macam saya mengajar biologi memang lihat rangka, mesti pelajar excited boleh nampak rangka, jantung kan. Okay, so tadi yang saya tunjuk kepada tuan-puan tadi ialah trailer. Okay, dalam iMovie kita boleh buat trailer dalam 1 second macam tu. Sorry, 1 minute 1 second dapat klik mata pun tak kan. Okay, and then after that, yes, ini adalah button sharing.
Okay, so this is all the skill yang tuan-puan boleh lihat dalam untuk create your own movie. Okay, so mari kita daripada banyak-banyak daripada 11 ini, saya nak tunjukkan kepada tuan-puan the basic one lah. Kita mula dengan movie. Okay, iMovie for iPad movies eh. So kalau tuan-puan lihat di sini, okay, untuk memulakan penghasilan video atau movie eh. Okay, tuan-puan boleh buat dulu storyboard eh. Okay, apa foto dan juga clips yang tuan-puan nak susun supaya akhirnya menghasilkan satu projek yang bermakna. Right? Okay, you can explain your process atau even report. Kalau kita lihat sekarang ini eh, nowadays penghantaran semua pertandingan-pertandingan yang melibatkan inovasi, PLC, okay? Kebanyakan sebab pandemik ini kebanyakan ni semua melalui media video, movie eh. Jadi iMovie ini terus terang apa saya cakap dengan tuan-puan ni tidak mengecewakan eh. Okay? Alright, so saya rasa perkongsian untuk mendapatkan badges ini sama juga seperti Apple Teacher yang lain juga. Di mana daripada ATLC ini tuan-puan boleh try it. Okay, seperti Cikgu Kamaria ada sebut tadi, saya ulang sekali lagi. Okay, boleh try it and then boleh apply. Ini yang paling best kalau tengok tuan boleh explore sendiri. Okay, and then boleh go further. Okay, kalau go further ini tuan-puan akan diajar lebih mendalam. Okay, bagaimana nanti nak adding video clip, apa tu, foto daripada foto library kita. Okay, and then of course bila kita dah dapat, dah settle semua itu, kalau tuan-puan lihat sini eh, kalau tuan-puan nak kongsi, dia boleh share it. Okay? So contohnya kalau macam mana nak mulakan, dia sebenarnya kalau tuan-puan lihat eh, surface ataupun paparan pada iMovie ni, tap saja pada aplikasi iMovie dalam iPad kita. Okay? Of course tuan-puan akan nampak eh, button plus ni. Yeah, tap the button plus and then tap the, kalau tuan-puan nak buat movie, kena movie lah. Nanti kerja lagi kan saya akan petangi, saya akan kongsikan pula trailer supaya tuan-puan nampak eh perbezaan antara duanya lah. Okey, seterusnya kalau tuan-puan kat sini, kalau tuan-puan dah ada sediakan eh all the video clip and all the photo still. Okey, so tuan-puan boleh ambil eh, export eh, tap mana-mana video clip dan juga still photo untuk tuan-tuan create your own movie to be meaningful. Okey? Right, okay, and then satu yang saya suka juga catatkan kat sini eh, tuan-tuan puan eh. Okay, button plus ini kalau tuan-tuan boleh zoom, okay, tuan-tuan boleh lihat kat sini eh. Macam mana nak tambah kepada bawah ni timeline ni, eh, okay. Apa-apa pun edition of video clips mesti ada button tambah kat sini lah. Okay, and then boleh tambah pada timeline itu, final clip yang want to use. Tuan-puan boleh tambah saja pada timeline. Okay, and then apa hasilnya berlaku? Okay, so kalau lihat kat sini ya tuan-puan eh, in order untuk tuan-puan nak tengok balik, nak preview ataupun nak lihat eh, okay, play the project. Okay, boleh tapkan pada, I think icon triangle ini is a very synonym symbol. Okay, semua orang akan tahu eh, tengok, okay, orang-orang dah cantik dah tengok, right, okay, dah cun. Yeah. Then kat sini boleh namakan dia, rename the project. Okay, rename the project movie yang cik, tuan-puan apa tadi. Dan akhirnya nanti bolehlah share kepada anak-anak pelajar. Eh? Okay, itu movie. Okay, yang lain-lain ini eh, 3-minute transition ini lebih nak upgrade lah eh, kita punya apa ni, beri efek kepada video kita. Okay, overlay title. Okay, ini semua kita tuan-puan boleh apa ni, on your own pace. Seperti kalau lihat tadi eh, permulaan pada ATLC tadi, okay, it's on your own pace. So memang tuan-puan kena go one by one in order to grab all the skill. Okay, alright, so seterusnya setakat ni Cik Uzan okay eh? Okay, kalau seterusnya saya nak kongsikan satu lagi skill. Okay, yang tadi yang saya tunjukkan eh, bagaimana saya hasilkan a very fast trailer
Okey, masuk. Okey, terus post dekat pengarah untuk updating progress jawatankuasa kami. Alright, okey. So, trailer ini satu yang juga menarik. Okey. Kalau tuan-puan lihat kepada paparan di dalam ATLC ni, okey, dia sebut create Hollywood style. Ha, okey. Saya hasilkan tu, wah, aku boleh hasilkan macam ni ke? Apa tu trailer yang macam Hollywood style konon tapi sebenarnya editing can create, itulah motto Apple So bila nanti tuan-tuan dapat create okay, nampak ni dia punya tagline fast and easy way betul okey dah readykan gambar masukkan dia pilih right okey tuan dah boleh hasilkan entertaining video sikit mata je wah macam tak percaya pula. So, apa yang tuan-tuan boleh lihat kat sini trailer are perfect for introducing new lesson. Okay, ataupun promoting a school function. Dan tutup tuan-tuan puan, pengarah saya bagi not bad juga. Dia bagi thumbs up. So, I say okay lah masa dengan sibuknya uruskan pelajar semua kelas. Jadi, trailer ini sangat bantu sebenarnya. Okay. So kalau tuan-tuan puan lihat macam mana nak mula dengan trailer ini, tadi kan saya tunjuk apa ni ikon B, kali ini ikon trailer macam ni. Okay, so dia dah bagi beberapa template tuan-tuan. Tuan-tuan boleh explore Okay, explore lah, menarik, best. Okay, so again kalau tuan-tuan lihat seperti movie tadi, kita juga guna browser tab. Okay, and then tap the trailer. Okay, and then let's say contoh kat sini tuan-tuan boleh pilih retro. Jadi kalau tuan-tuan lihat tadi, saya pilih apa tu? Yang ni lah tadi. Okay, yang ni, yang warna merah ni, superhero tadi. Saya ambil trailer superhero tu nak bagi boom, boom, boom macam tu lah. Okay, and then selepas selesai tu, satu yang menariknya tuan-puan yang bestnya, nanti last sekali at the end or towards the end of our trailer itu, dia dah bagi kita letak outline apa nama movie kita, siapa star dia, siapa gender, all the studio and also the credit. Okay, jadi tengok nama aku ada kat situ lah. Macam seronok lah kan. Okay, so bila dah selesai semua itu, ya, nampak tuan, nanti tuan pun boleh explore sendiri. Okay, apa-apa pun keyword dia ialah learn on your own pace. Okay, memang kena buat, cuba. Right, so dah selesai semua ni bila tuan-tuan dah deep, okay, go about all the foundation skill for the iMovie, then times tu rasa okey dah, aku yakin dah ni dah boleh jawab jadi kita go to earn your badge. Okay, so saya rasa tuan pun dah dapat lah dia punya apa tu phase ni, maksudnya apa saja bila dah selesai explore everything all about the foundation skill for each application, tuan-tuan dah boleh okay, take the quiz. Okay, sama lah seperti app-app lain. Okay, Dr. Tio, 5. Okay, so earn your badge. Okay, so let's start. Mula-mula sekali tengok rasa macam apa. Okay, tapi kalau tuan-tuan pun dah explore, tuan-tuan takkan panik Okay, biasanya kalau tuan-tuan lihat, nampak memang 5 soalan, tapi biasanya soalannya adalah soalan yang application, apply it. Okay, you try it and that's what the question will come in terms of apply it. That means dia akan bagi situasi. Okay, situasi di mana kita nak hasilkan iMovie tadi. Okay, jadi kalau tuan-puan lihat kat sini, let's say your student are learning new presentation skill. Kita buat satu lah tuan-puan supaya tuan-puan dapat the whole idea. Okay, so situasinya student learning new presentation skill and then they record diri dia. Okay, practicing over time, banyak kali dia buat So macam mana dia nak overlay? Okay, so kalau tuan-tuan kan, how they can use the video overlay. Jadi kat sini, kalau tuan-tuan pun biasa kan, bila jumpa soalan-soalan begini, kita akan cari keyword dia. Okay, so keyword dia overlay. Kalau nak yakin jawab soalan ini tadi, okay, tuan pergi kepada overlay, skill overlay, tengok tekan ke overlay sini. Okay, tengok dulu. Okay, go through dulu. Combine clip using overlay. Oh, macam mana nak buat Nak tolong apa ni, student aku nak tolong student. Okay, so go apa ni one by one. And then kalau dah yakin, okay. Okay, aku yakin dah ni. Okay, yakin, jom
kita cuba jawab and gain apa ni, earn the badge. Okay, so so far boleh tuan puan eh? Cepat sangat ke? Right, okay. So kalau tuan puan lihat kat sini dia ada bagi tiga eh, picture in picture, cut away, split screen. Right, okay, kalau macam tak familiar memang memang rasa macam apa benda lah picture in picture, cut away. Tapi sebenarnya kalau tuan puan dah biasa buat movie, okay, ini adalah antara feature-features yang menarik untuk memberi efek kepada movie tuan-puan. Okay, so kita tengok kat sini the student ni nak dapatkan smaller window, superimpose. Yeah, kalau ni saya besarkan sikit ya. Okay, so the student use apa untuk efek the show, a second clip. Jadi bolehlah eh, nampak kalau katalah kita, samanya saya ni hanya apa ni, try and error supaya tuan-puan nampak eh, macam mana dia boleh apa ni, bring drag, okay, drag dalam dalam fill in the blank tu pada soalan tu. Okay, so kita try submit. Okay, so try it. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so nampak eh, sama. Kalau lah soalan tadi, jawapan kita tadi tidak betul, again, kita review. Macam sama saya kata tadi ke tuan-puan eh. Okay, kalau nak betul, pastikan sebelum jawab tadi kita cari keyword dia. Oh, oh boleh, study dulu eh. Okay, sebab itulah tadi kalau ingat tip-tip kawan-kawan, boleh buat split screen pun boleh kalau pada iPad yang sama atau dua device. Right, okay. So, itu adalah untuk sharing saya iMovie for iPad. Okay, so the same process eh. Dia ada soalan kedua, tiga, empat, lima, okay. Right, jadi again, seperti saya sebut, okay, tuan-puan perlu on your own pace to get the badges, right? Nanti boleh cuba apa ni sendiri eh. Okay, settle iMovie. So, the last one is numbers, okay? So, sekejap ya. Okay, kalau tuan-puan lihat kepada paparan iPad saya ini, okay, tadi eh, keynote, GarageBand, pages dah, okay. iMovie, yeah, iMovie macam bintang tadi eh, Hollywood eh, kalau trailer lah eh. Okay, this numbers, nampak eh numbers ni. Okay, icon numbers ni ataupun features numbers ini macam carta bar, carta. Okay, saya cuba tekan, saya tunjuk lah eh. My first numbers eh. Okay, so cakap eh, boleh apa ni? Okay, boleh dengar tak? Cik Izzuan, Cik Izzuan boleh dengar tak dengar, saya? Dengar. Saya tengah mainkan tu Cik Izzuan. Audio numbers tak dengar. Audio numbers tak dengar. Sekejap ya. So that means saya kena stop sharing dulu tu. Masa tadi, sekejap ya. Sekejap, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, so kat sini kita tengok eh. Kita tak jizuan. Okay, so ini my simple numbers lah yang saya buat. Just nak tunjuk. Sebenarnya dalam ATLC tu banyak lagi tuan-tuan. Kat sini. Okay, so actually apa numbers ni? Okay, ataupun aplikasi numbers ini apa yang menariknya? Dan kenapa mesti tuan-tuan mesti dapatkan apa ni? Apple teacher eh, dengan menguasai this fundamental skill under numbers. Okay, so for numbers ada 10 skill. Okay, ada 10 skill. Okay, so kita lihat pada numbers for iPad. Okay, so jadi seperti sama eh, tuan-puan. Okay,
Jadi kalau tuan-puan lihat kat sini, satu yang saya suka highlight kan, nama macam numbers ya kan, numbers. Tapi kenapa boleh masuk suara, boleh masuk gambar, okay? Ataupun boleh masuk simple GIF animation. So actually kalau kalau tuan-puan lihat dalam ATLC ini, okay, bila saya mengenali numbers ni, saya pun macam wow. Kalau nak buat untuk presentation inovasi ni memang memang rasanya this is satu aplikasi yang memang wow lah okay. Boleh apa tu, boleh betul cakap dan betul dari TLC sebut you can create beautiful spreadsheet. Okay, bukan saja boleh boleh dalam bentuk tablet, boleh juga masukkan juga images. Right, Apple dan satu lagi boleh juga guna apply Apple Pencil. Okay, to add diagrams, colorful illustration, and even to enhance your chart and data. So petang ni, daripada 10 skill itu, saya akan, kalau lihat kat sini, tuan-tuan boleh explore sendiri, dia banyak ni. Okay, basic, formatting, formula, function. Jadi petang ni saya hanya akan record media macam tadi, letak nak masuk suara, okay. Okay, dan paling menarik juga seperti kalau tadi Cikgu Cikgu Kamaria ada sebut tentang collaboration, numbers juga kita boleh collaborate. That is the wonder atau the best dia tentang numbers juga. Okay, so saya cuba bawa sedikit kepada tuan-puan. Sebenarnya tuan-puan boleh explore your own, tapi petang ni kita sama-sama lihat juga sama ATLC, try it, apply it, go further and share it. So start with the table. Jadi memang apa-apa pun you have to try it. Okay, jadi kalau tuan-puan lihat tadi paparannya, dia apa-apa pun Apple dia suka dengan simbol plus ni. Okay, tap a plus from the spreadsheet manager. Okay, ini basic lah. Jadi tuan-puan boleh nampak template dia. Ini macam-macam template tuan-puan boleh pilih. Okay, even dari beli blank sampailah apa tu template-template yang bersesuaian dengan presentation tuan-puan lah, spreadsheet tuan-puan. Okay, and then bila dah buka paparan ini, okay, tuan-tuan boleh lihat kat sini tuan-tuan boleh sediakan every sheet according to target lah atau according to objective. Right, okay. So and then seterusnya boleh display the numeric keyboard and enter number into cell. Okay, and then kalau dah selesai, okay, tuan-puan boleh tekan keyboard ni then finish. Okay, dan boleh add juga column, right? Okay, boleh move, okay, to select and drag the handle. Itu menarik ni, boleh bawa ke mana-mana. Jadi spreadsheet ini dia tidak apa, dia boleh macam seperti canvas. Okay, tuan-puan nak letak ujung, nak letak bawah, okay, depends on creativity tuan-puan masing-masing. Okay, so selesai basic. Satu lagi saya suka juga lihatkan. Saya pada lain ni formula formatting ini tuan-tuan boleh try sendiri. Tapi yang menarik tentang numbers ini yang saya suka, okay, yang saya ternyata cinta juga ni ialah this app sebenarnya allow you to illustrate your thinking by drawing and handwritten. Okay, so you can add colorful drawing and your handwritten to your spreadsheet. Using, yes, your Apple Pencil. Even kalau tak ada Apple Pencil pun with your finger as well. Okay, boleh juga. Okay, so jadi kalau tuan-puan seperti sama juga. Okay, tadi kalau tuan-puan kan dah ada tadi favorite foods. So let's say tuan-puan nak masukkan food tu. Nak masukkan contohnya pizza. Okay, pizza masukkan. Jadi boleh letak guna drawing. Using the drawing icon, I mean with all the colors, then you start drawing. Right, okay, so ini makanan anak-anak muda kita tadi kan, pizza, cheeseburger, right? Fried chicken. Okay, so that's kalau jadi kau tuan-tuan tengok. Okay, so for the one pizza, okay, boleh divide into how many percent pieces. Right, depends on, apa, it's up to kita, apa target kita. Okay, how to design it, right, see? So itu adalah antara yang menarik lah yang saya nak kongsikan dalam numbers ini yang uniknya, selain pada boleh creating a graph, okay, with the table, okay, it also can support with drawing as well, okay, in our
presentation. Jadi dah selesai tu, okey, dah cun, dah ni dah mahir kan, everything semua dah mahir. Okay, boleh try collaboration, nanti share, nanti tolong tuan-puan boleh share dengan kawan-kawan sebab tuan-puan lihat. Boleh tak collaborate, boleh tak conteng juga, right? Okay, so our journey, yes, earn your badge. Okay, kalau tuan-puan lihat sharing kita akhirnya, mesti go to earn our badge, right? Okay, so again, take the quiz, earn your badge, right? You will done all your homework, now get the credit. Tadi kita dah explore all the 10 skill, right? Now the time to credit ourselves, right? Okay, so jom, kita tekan seperti biasa. Okay, jadi tuan-puan boleh lihat soalannya. Memang again seperti tersebut, dia adalah soalan application. Okay, so tuan-tuan baca perlahan let's say dibagi situasi, right? Jadi tengok pada soalan, how can they separate this object into different sheet and at the same time visualize the data? So kalau tuan-puan tadi dah explore all the 10 skill, the foundation of 10 skill, then tuan-puan boleh try to fill up this one dan dapat markah penuh apa, markah betul eh. Okay, so first create a spreadsheet, next add a new for each research part, right? Okay, and then finally ada siapa nak cuba to help organize the data and to visualize the result? Okay, anyone? Cikgu Izwan? Cikgu Izwan tahu jawapannya? Okay, kita cuba je lah ya. Okay, and then kita cuba submit the answer. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tu. Lang, okay, yeah, nicely done So that's a very basic starting for numbers lah, right? Okay, so kat situ dia akan beri remark kat situ. Yeah, you can rename the sheet to organize the different experiments. Consider adding photos and videos to create an interactive lab report. So memang numbers ni tidak mengecewakanlah tuan-puan Memang saya nak kata I love it lah. Okay, I'm very love it very much. Okay, so saya rasa perkongsian saya untuk kedua-dua aplikasi untuk kita earn badges tu saya perlu stop sampai sini dulu supaya kita ada ample time untuk bersama-sama memberi peluang kepada tuan-puan selesaikan target kita petang ni lah. Saya serahkan semula sesi kita ini kepada Cikgu Izwan, moderator. Terima kasih. Baik, terima kasih Cikgu Kamaria dan juga Cikgu Nur Faizah daripada Kolej Matematika Negeri 9 atas perkongsian mereka sebentar tadi. Numbers dan juga iMovie. Baik, sekarang kita punya sedikit masa untuk kita bersama-sama cuba mendapatkan badges. Okay, badges. Sebelum tu saya ingin bertanya kalau ada sesiapa di sini, tuan-tuan dan puan-puan, doktor-doktor yang telah berjaya mendapatkan sebarang badge pada pagi tadi, sesi pagi tadi, slot pagi tadi. Jika ada sesiapa yang berjaya mendapatkan sebarang badge daripada apa-apa aplikasi, mana-mana salah satu, iPad ke? Ada? Kalau ada boleh maklumkan? Belum lagi. Okay, kalau tak ada tak apa. Kita akan cuba dapatkan sekurang-kurangnya seberapa banyak yang boleh lah badge yang kita dapat. Kalau kita dapat ke 6-6 badge tu, kita akan dapatlah sijil Apple Teacher automatically. Okay, so pada petang ni, jom kita cuba sama-sama mendapatkan Apple Teacher. Kalau ada dua device, lagi senang. Contohnya kalau kita ada laptop ataupun komputer, kemudian kita ada handphone, cuba buka satu di komputer, Apple Teacher Learning Center, dan satu lagi buka aplikasi itu tu sendiri. Contohnya kalau kita nak menjawab soalan bahagian pages, kita boleh menjawab, katakan kita ada iPad kan, iPad for kita nak cuba dapatkan pages for iPad. So kita buka aplikasi pages itu sendiri dalam iPad dan kita buka ATLC di komputer. Jadi sama kita menjawab soalan tu, kalau kita terjumpa satu soalan yang kita stuck kan, okay, kita buka aplikasi pages tu, kita tengok apa sebenarnya kehendak soalan tu. Kalau ditunjukkan satu ikon, kita boleh cari terus ikon dalam aplikasi tu, kita apply terus on the spot.
Tahniah tuan. Ya. Yeah. Boleh boleh cuba banyak kali, tak ada masalah. Tidak ada tidak ada apa? Limit. Kalau tak ada dua device tak apa, boleh buat split screen. Kalau di komputer contohnya di MacBook atau iMac boleh buat split screen. Di iPad pun boleh buat split screen. So boleh buka sama ada buka ATLC untuk quiz dan juga buka ATLC untuk notes, atau buka ATLC untuk quiz dan sebelah lagi splitkan untuk aplikasi itu sendiri. Buka aplikasi sendiri. Contohnya aplikasi iMovie, buka sebelah, sebelah lagi split untuk ATLC. Kalau siapa yang mau berkongsi, nak sedang menjawab tu, boleh kongsi screen. Kita cuba tengok soalan sama-sama. Kalau siapa yang berjaya mendapatkan badge tu, cuba berkongsi kejayaan tuan-tuan dan puan-puan di sini. Okay, sebagai pembakar semangat kepada rakan-rakan yang lain. Tunjuk sikit shiny golden badge tu. Cik Wizwan, boleh saya tunjukkan macam mana nak split screen kalau iPad. Cik Wizwan boleh dengar saya tak? Ya, yeah, saya dengar. Nampak tak? Jelas. Tu, lepas tu, nanti. Okey, jadi ini dah boleh. Pak boleh pergi ke TPLC. Hello, Cik Zuan.
Okay, contoh ini saya di iPad. Saya buka Teacher sudah Apple share. Teacher Learning Center. Ah, saya sedang share. Ya, ada tiga dot dekat atas. Ah, kalau tuan-tuan dapat lihat ke atas ni. Ambil yang tengah-tengah tu, yang ini. Yang ni eh. Dot yang tengah-tengah tu. Okey, sekarang kita nak jawab, katakan kita nak jawab tadi pasal apa eh, mana ya? So, kita boleh. So, kita ada dua skrin lah. Satu pages yang sebenar. Satu lagi, Aperture Learning Center. Kalau nak rujuk kepada aplikasi, pages. Kalau nak rujuk kepada notes, Aperture Safari, buka Aperture Learning Center. Satu lagi, buka nota dia lah, notes dia. So, kita boleh buat, kita ada dua cara lah. Kita buat split screen. Satu, kita buka aplikasi. Contoh, dia bagi satu simbol, kita tak tahu simbol tu apa, kita cari dekat dalam ni. Okay, dekat mana simbol itu. Dan kita cuba jawab. Kita boleh buat terus, hands on. Tanya Puan Zuria. Telah mendapat satu badge. Saya lihat di Telegram, Puan Zuria telah berjaya mendapatkan satu badge at Keynote for Mac. Tanya Puan Zuria. Terima kasih. Nak try untuk satu lagi pula. Kalau ada telefon yang nak share screen share screen, Puan Zuria dapat satu badge tu. Kita bagi semangat kat kawan-kawan yang lain. Puan Zuria cuba dapat Apple Teacher yang untuk Mac eh? Ya, yeah, saya guna Mac. Baru boleh fokus nak buat. Boleh teruskan. Basically kita kat sini kita membantu. Sekarang ni terpulang kepada peserta untuk berusaha. Jadi kalau sangkut boleh tanya. Betul. Atau boleh bincang.
Peserta mungkin boleh start dengan keynote dan garage band kerana kita dah bincang yang ini dengan mendalam semalam. Tuan Sivanish sedang menjawab soalan bahagi aplikasi apa tu? Semua okey. Fokus mungkin. Fokus. Cik Izzuan ada nak apa nak berkongsi bagaimana Cik Izzuan dapatkan Apple Teacher? Saya pun sebenarnya baru je dapat Apple Teacher. Selama ni guna barang-barang Apple. Aplikasi daripada Apple, Pages, Numbers. Tapi guna-guna je lah. Tapi tak pernah nak apply untuk Apple Teacher. Kemudian bila terlibat dengan 5 Apple Influencer ni, barulah kita nak buat. Itu yang dapat sekaligus tu. Sebab dah biasa buat kan. Dah biasa guna. Tapi tak pernah nak cuba, nak jawab. Faham. Tahniah, terbaiklah Cik Zul. Tapi sebenarnya bila apa tu mendalami dan melihat semua skill dan belajar sendiri, kita dapat hati macam-macam punya yang boleh buat lah kan, optimize Apple Betul. iPad kita ni ataupun MacBook kita. Betul. Biasa kita guna secara asas je untuk selesaikan kerja-kerja yang macam biasa kan. Tapi bila kita masuk Apple Teacher Learning Center tu punya, ada macam-macam lagi yang boleh kita boleh kita apa aplikasikan dengan contoh-contoh lagi apa yang dia buat tu. Menarik. Ya, betul. Saya setuju. Saya harap tuan-puan yang bersama kita pada khusus kali ini diharapkan boleh dapat melengkapkan sebanyak mungkinlah pages supaya tinggal lagi sikit lagi nak siapkan. Dia macam tu pun kepuasan kan bila dapat satu tu, yes. Tadi ada yang awal tadi ada yang cakap pasal Apple ID, masih lagi belum dapat Apple ID. So mungkin boleh share screen kot, kita tengok sama-sama ke? Siapa ya tadi? Sebab Apple ID tu baru kena buat Apple ID ya? Kalau tak buat. Apple ID nanti tak boleh juga nak ke step yang seterusnya. Ini biar kita bantulah Apple ID tu kita boleh tengok. Siapa tadi? Ya tak? Agak-agak apa ni peserta kita tuan-puan antara 6 ni mana agak ni yang jadi pilihan dulu, mesti lah keynote garage band semalam. Rasanya semalam konsian kita dengan Cikgu Sali, Cikgu Adlan, Cikgu Izzuan sendiri dah banyak rasanya boleh membantu kan. Cuma Pages, Numbers, iMovie dan satu lagi iPad tu itself lah kan yang kena
tuan-puan kena lihat lagi skill-skill ni lah. Cuba dan earn the badges. Share sikit Puan Zuria. Macam mana soalan pages tu? Oh, soalan pages tak juga. Cikgu Mas. Jadi Cikgu Zuria dah dapat satu tanya. Soalan pages dah juga ya. Kemarin kalau ada tips. Yalah, dia memang apa ni, on your own page juga. Betul. Dia masa berkata orang tu ala biasa tegar biasa lah kan. Kalau biasa macam Cik Uzuan tu selalu guna. Cuma bila nak jawab quiz tu. Cik Uzuan eh. Kita masih ada masa lagi tuan-puan untuk apa ni bersama-sama tuan-puan dapatkan badges. Tadi breaking, saya tak pasti line saya ke line sebelah sana. Oh ya tu, tak dengar suara. Tak dengar. Nah, kalau pilas ni tadi hujan sekejap. Kalau ada soalan yang tough, boleh kita bincanglah. Kalau cikgu apa ni? Tadi kalau cik apa tadi? Puan Zuria. Puan Zuria tengah cuba tu. Selesai. Puan Zuriah, kalau guna Mac pun masih boleh buat split screen juga. Kita split dua. Dr. Tio? Dr. Tio tak dapat masuk kan? Oh. Dr. Tio ada isu tak dapat join. Tuan Ashraf dah dapat ikut teacher. Dah dapat masa itu dah buat dah. Lepas tu tak dandan nak lihat lagi profil dan sebagainya. Hebatlah tuan. Terima kasih tuan. Assalamualaikum. Puan Zuria. Ajar ya Puan Zuria. Ya Puan. Tak ada. Soalan pages ni susah lah. Sebab dia banyak rearrange dan sebagainya kan. Dia ikut in order macam mana. Tak ingat dah. Pages. Puan dah habis jawab semua ke? Ada dua je betul. Boleh buat split screen kan? Tengok pages sebelah. Tengok ATLC sebelah. So bila dia tengok boleh kita boleh apply terus. Kita tengok soalan dia nak apa. Dah tak ingat lah macam mana tu. Alamak. Sebab saya guna phone tadi tu. Oh, guna phone. Saya tengok kat phone betul jawab kat sini. Okay. Jawab di Mac lah. Macam mana ni? Sekejap.
Ini screen. Ini screen saya. Kalau dekat Mac. Kalau kita buka pages kan, saya buka pages. Saya buka Safari. Okay. Sekejap, saya kecilkan Safari. Boleh buat macam ni lah, sama ada buka dua window ataupun boleh buat split screen. Kita letak, kita hover kita punya cursor dekat sini. Dan kita tile window to left of screen. Dan kita pilih pages. Oh lah, tak boleh pula. Kita pilih satu dulu. Okay. Sekali Okay. Tekan. Kita hover je. So kita ada kiri kanan. Sebelah TLC, sebelah pages. So kalau soalan dia nak apa? Kita tengoklah dekat sini. Nak logo ke, macam-macam nak buat table ke, chart ke, text ke. Jadi terus apply. Betul apply. So tengok apa sekehendak soalan. Wan Wan Mimi, okey. Wan Nuzarina. Dr. Khalidash. Wan Ashraf dah siap. Dah settle. Dah senang hati. Wan Zuria on the way. Untuk peserta yang dah dapat Apple Teacher, kita ada chances untuk go further, untuk lebih mendalami. Kita boleh buat untuk Apple Teacher Portfolio untuk dapat sijil dan badges, dan satu lagi Apple Teacher Swift Playgrounds dalam proses. Betul, satu Ashraf. Portfolio tu tengah dalam proses. Portfolio tu dia tak susah sebab kita memang mengajar, jadi kita boleh selesaikan dia dalam satu hari sebenarnya. Ya, betul, tetapi lah nak buat. It's a challenge. Okay, dan yang yang suka coding atau something yang coding dan pengaturcaraan boleh ambil Swift Playgrounds. Okay, gambar teh, selamat berusaha. Gambar teh. Fighting. Jatuh itadakimasu. Wan Zuri, okey? Okey, okey. Tengok fokus. Okey, sorry. Tak apa, tak apa. Tak apa. Sebab petang ni saya ada masa sikit lah nak tengok kan.
Nak tanya, soalan ni tanya writing a step-by-step guide for your cooking class and want to add interactivity. So which of the following features can you add to look to book to your book in Pages? So choose all that apply. So saya pilih video, audio, image gallery and 3D object. Presentation sesuai tak untuk interactivity? Not sure. 3D object kita tak boleh letak. Tak boleh letak ya tu? Oh, ini untuk this dalam Pages. Okay. Yeah. Alright. Kita hanya boleh letak, boleh lukis. Yang lain tu boleh. Audio boleh, video boleh kan?